It was really cute and it combined with many colors. So I just decided nak bagi dorang ni. Go to Gucci. It's my room like this. So ada baju warna pink ke? Kita nak warna pink. Apa ni? Aku punya tinggalkan satu tau. Sama dengan Ida dah. Sama dengan Ida dah. Sama dengan Ida dah. Perfume yang EDP sangat wangi. Korang sangat wangi. Ini tak tahu dia push. Cuma banyak ada dua dah push tu. Satu warna silver, satu warna gold. Saya dapat satu lagi perfume. Thank you our family. Thank you. I remember this one. The next day. Kerja untuk hari ini. So I'm going to take orang kata aku pair tangan lah. So this outfit. Thank you.
tak ambil lagi ke tu? Yang dua orang tu. Bye. Food. Waiting for two. Nah, I'm the greatest.